Kalau jual bagian lah, cota tu. Jadi tu si kan? Kayu eh, kayu panen kayu eh. Baca panen ke? Ya, itu marin tu ni leh sih. Ia ni marsi. Kanan dua sahaja. Kerana ia ni marsi kerana ke, macam jenuh kaya tu. Kuda eh, kuda nasi leh. Baca panen kayu. Kata lo marsi. Jenglam sok pelajar. Dariang ni, dariang pecah na. Pegang tak dariang. Share dah ibu ni. Hei, kutar nasi. Anu cepat boleh tu lah. Ida pukul itu. Ni cepat. Malap? Cepat ni. Jauh lah tu betul. Share dah pelajar. Hei. Kita nak mana? Cepat. Kacau malu. Jangan tersalah. Tiga. Ini sih. Anu kalau orang jual pagi na, cepat. Jadi tu si kan? Kayu eh, kayu panen kayu eh. Baca panen ke? Ya, itu marin tu ni leh sih. Ia ni marsi. Kanan dua sahaja mariu. Kerana ia ni marsi kerana ke, macam itu jenuh kaya tu. Kuda eh, kuda nasi leh. Baca panen kayu. Kata lo marsi. Anu jengkel am sok pelajar. Dariang ni, dariang pecah na. Pegang tak dariang. Share dah ibu ni, kan? Hei, kutar nasi. Anu cepat boleh tu lah. Ida pukul itu, ni cepat. Malap? Cepat ni, jauh lah tu betul. Share dah pernah. Hei.